Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang tanya saya. Abah Furqan, apa beza STP dengan STL ni? Okay. STP, dia stop loss. Okay. Dia stop loss yang biasalah stop order saja. Kalau kita tengok STL pula, STL adalah stop limit. Okay. Stop limit, macam bila you klik kat sini, dia kata change order type. You can adjust default STL offset in preferences. Dekat sini 5 tick. Okay. Kalau kata you masuk order untuk nak buat order breakout lah katakanlah kan. So you pakai order ni. Okay, nampak 7403 ke 7408. Dia 5 tick dia punya range. Katakanlah kita nak tukar Abang Fukan, macam mana saya nak tinggikan lagi range dia ataupun range ni terlalu besar kita nak kecilkan. Untuk foreign future saya suggest 5 is the best lah. Kalau untuk palm oil 2 3 pun okey lagi. Okey. So katakanlah dia nak kecilkan kepada 3 ataupun nak besarkan. Go to preferences. Pergi kepada trading and symbol setting, masuk dalam symbol settings. You boleh set juga dekat simbol apa saja yang you nak set apa nama, untuk you masukkan berapa apa ni ha. So macam ni saya tak set, so saya apply to all lah, all to all simbol lah yang mana nak trade. So you pergi dekat offset, klik ni, you boleh naikkan, you boleh turunkan. Nampak bila saya naikkan 10 tick, dekat sini pun 10. Okay, so bila you turunkan pun boleh. Okay, jadi paling sikit kosong lah, sama ataupun satu pun boleh juga. So saya suka maintain dekat 5. So dekat 5 lah. Okay. So up to you lah, you nak tukar macam mana. Okay. Yang ni pun you nak show cancel all go flat button dekat bawah ni pun boleh. Nak klik kat bawah ni. Tapi saya tak berapa nak pakai yang tu. Kita macam out of previous video go flat yang dekat atas, kalau ada position pun okay. Okay, ni kita ada working orders. Okay, kita nak cancel pun boleh kat sini. Okay, function dia is so good. Tak semestinya you nak cancel, you kena pergi working orders kat sini nak cancel. Tapi of course, you ada semua, you boleh adjust. It's custom made. You boleh adjust to your needs. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih.